Ni tuan-tuan ada satu amalan. Saya ambil amalan ni tuan-tuan, saya ambil daripada Salih Allah Syed Muhammad ni Ustaz Kazim. Amalan ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak pergi makan kat kedai makan, tuan-tuan, tuan-tuan nak makan kat kedai makan, tuan-tuan baca, tuan-tuan baca doa ni. Nah, mula-mula tuan-tuan nak pergi kedai makan ni, sebab macam-macam tuan-tuan, depa kadang-kadang kita duduk tengok depa berpelari-pelari lah apa. Faham tak? Depa guna jampi-jampi mentera. Kadang-kadang kita pergi makan kat kedai tu sedap lah tuan-tuan. Lepas tu bungkus balik, bungkus balik tak sedap. Tak tahulah tu, tak tahulah aku cara masak kat sana, kau balik makan di rumah kan, tak ada lain. Tapi dia sejuk kan, ha. Tapi mungkin kadang-kadang depa buat apa tuan-tuan? Depa buat, depa buat pelari lah, depa subhanallah sembah tuan-tuan, depa faham tak? Kadang ada orang nak buat khianat, ada orang nak santau. Oh, macam-macam takut. Jadi, mula-mula tuan-tuan nak masuk kedai, tuan-tuan baca Fatihah 7 kali. Baca Fatihah 7 kali. Wah, 7 kali. Bukan Fatihah, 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 Fatihah lah. Macam elok lah. Macam waladhalin, amin. Tapi jangan sampai nampak sangat duduk kat depan kedai tu, duduk macam tu. Lain macam ni doa bagi kedai aku pasal apa. Dah ni, baca Fatihah 2 kali. Kemudian tuan-tuan baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, inni tawakkaltu 'alallahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhu wa akhidun binasiyatiha inna rabbi 'ala siratin mustaqim. Surah apa? Surah Hud. Surah Hud ayat 56. Surah Hud 5 ayat 56. Inni tawakkaltu 'alallah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidun binasiyatiha inna rabbi 'ala siratin mustaqim. Kemudian lepas pada tu tuan-tuan baca ayat terakhir surah Taubah. 2 ayat terakhir surah Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minin ra'uf rahim fa in tawallaw fakul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Tengok ni. Patu satgi, kalau benda tak elok dia akan ada tanda dia. Ha. Pecah gelas ke? Apa-apa tanda ke? Faham ni? Ha. Nampak tapi tak salah bagi nampak pelik-pelik tu. Ya kita tengok bagus punya duduk berdiri tepi tu. Ha ni. Dia tengok duduk berdiri tepi tu. Duduk melambai tu. Warna kuning. Tak ni. Dekat tu apa? Dekat petrol station tu. Dekat Syah tu. Tu amalan dia. Syarat dengan doa ni apa dia? Yakin. Yakin baru jadi.